rumah anda nak dekat MOP dan tak pasti sama ada nak jual ataupun tidak. Atau anda ada kes rumit, perceraian, Kelab 55 atau rumah nak kena tarik? Jangan risau. Kami, Detek Team, akan bantu anda. Hubungi kami 8774-1551 dan jangan lupa follow IG kami, Detek Team SG. Cepatlah, dah pukul berapa? Kata nak pergi viewing. Selamat menonton ya, guys. Terus dah start. Orang bisik. So, kita macam dengar. Eh, jerit. Apa tu? Close. Makin dekat, makin dekat, makin dekat. Semua orang rasa bulu remang naik. Aku tak berani nak pusing. Jadi ingat, jangan takut kepada mereka. Tapi takutlah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Exactly. Hai, assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi dalam Puaka. Okey. Dan diharapkan anda semua dalam keadaan yang sihat, hati yang tenang, bersama keluarga dan rakan-rakan kat rumah sana. Terima kasih banyak kerana sudi sentiasa menonton Puaka. Dan sebelum kita teruskan dengan Puaka ni, saya nak umumkan something lah. Sebab kita semua dah tahu, maklum bahawa rakan artis Nur, Abang Nur, daripada kumpulan Nuradi sekarang masih dalam sakit. Dan sekiranya anda ingin beri sumbangan untuk meringankan lagi kos perubatan untuk beliau, anda boleh beri sumbangan anda melalui PayNow di nombor yang tertera kat skrin anda sekarang ni. Okey. Dan terima kasih kami bagi pihak Tim Puaka, cara kami untuk support Abang Nuradi, Abang Nur, ialah cara mengalalukan anda semua untuk beri sumbangan buat beliau. Semoga sumbangan anda itu membawa kebaikan untuk Abang Nur yang kata orang tu dengar-dengar dah 50% hilang ingatan. So semoga Tuhan balas balik budi jasa baik anda semua. Okay? Okey, kita teruskan dengan Puaka kita hari ini dan Puaka di di akhir September ni bersama seorang yang bernama unik sekali, Bassett. Unik, apa khabar Bassett? Ataupun panggil Bass eh? Bass. Bass. Bukan Bass tu, macam si Bass. Siakap. B-A-S-S. So, nama Melayu? Boleh panggil Siakap. Nama orang putih, you boleh panggil Best. Nama Cina, Ki Bak Lo. Si. Ki Bak Lo tu apa? Ki Bak Lo tu kan Siakap. Oh, okay. Ki Bak Lo. Kalau member-member pancing tu, dah tahu lah apa tu makna. Faham. Yes, okay, yes, ni yes. Best ni, dia memang giat dalam scuba diving. Betul. Okay, macam dua minggu yang lepas, silap kita ada scuba diver daripada Sabah. Oh, okay. Ada ceritakan dalam laut tu, dia dengar orang humming. Interesting. Eh? Ni mungkin ada lagi cerita interesting daripada seorang scuba diver, scuba pula ya, scuba diver. Yang wah, apa tak sabar bahasa tu. Melayu scuba diver. Nampak ada pusing garam apa sini. Penyelam scuba diver. Suka macam ini. Korang semua kat rumah, Google dan dapat tahu apa scuba diver in Melayu. Sila kongsi sesama dengan rakan-rakan yang sedang menonton ni. Jadi kita belajar sesama lah. Scuba diver. Scuba diver. Scuba video. Okay. Scuba video pun boleh juga. Okay. Okay, cerita macam mana? Okay. Cerita banyak cerita actually. My encounter dengan supernatural lah. Or maybe nak cakap apa, hantu, tak tahu lah. Mistik, gaib. Something just beyond scientific explanation lah. Beyond scientific. Kita tak boleh macam mana nak cakap dia punya the experience lah. Siapa yang dah go through ni, dah melalui ini, dia orang tahu benda ni. Susah nak terangkan macam ni. Yes, correct. Nak buat orang faham pun susah kalau orang belum experience benda tu kan. Correct. Tapi best jangan ada experience lah. Jangan lah. Siapa tak nak sih. Kalau ada experience, boleh masuk dalam resume lah. Part of your experience, what you know. Okay. Belum start I can, you know. Meremang. Yes, boleh feel lah. Bulu roma ni ya, nampak. Boleh nampak? Can you see? Nak cakap boleh nampak in a clear cut tu tak.
Tapi rasa-rasa macam mana nak explain eh? Okay. You macam reflection, reflection of creator kan. Macam you kat creator nanti nampak reflection of your bayang gitu kan. You can see something like that. Macam clear cut macam you dengan I, no lah. So it is something like that that sama-sama. Yes, tapi kurang ajar punya cara kan. Macam tak ada respect orang lah. Jangan lah macam nak sah macam gitu kan. Ni memang, apa ni? Memang orang punya hobi. So what happened is, should we go to scuba diving or my dalam air ni ke nak darat dunia cerita? Darat dulu lah, dah mic terlas-las. Cantik. Dia dengar dulu berlakon kan? Yes. Dulu eh, time tengah acting for a short while dia lah kan. That was, kalau tak silap I lah 2010. Alright. Dengan dengar Abang Hussein, Hussein Syakban, arwah Abang Alias. It's a comedy drama of Hari Raya punya show lah. Okay. Itu. So kita shooting kat rumah ni. So I was there semua kan. So I at that time zaman tu belum ada smartphone lagi. So kita pakai compact camera. Kesian kan? Tak apa. Ambil gambar. Macam you know just ambil snap. Tahun berapa tu sorry? 2010. Okay. Smartphone baru tengah nak start dah tu. Not everybody ada smartphone. Adalah phone with camera tu ada, tapi camera dia tak champion lah kan. Dia tak macam sekarang punya kan? Punya level kan. So what happened is I just main ambil gambar dengan dorang-dorang semua yang dorang tengah set up dengan camera, you know. So at that point of time bila I see dekat in the computer bila kita transfer tu, so I see dia macam ada ops. Okay. So at that time I did not think about ops ke apa ke benda ni semua lah. So I post on Facebook yang tu. Kali one of my friend called me. Dia cakap dia, oh kau shooting eh? Dia cakap, kenapa? Tak ada, aku concern yang kat belakang tengkuk Abang Hussein. Abang Hussein cakap gitu? One of my friend. Okay. Call me and say, I'm more concerned about that thing and dekat luar tingkap kau. Saya kata dekat luar tingkap. What do you mean? Saya kau try close up. Kau tengok something. Kali saya, well, that looks like something dia cakap, takkan benda tu kan? I mean like, but first macam reaction tu macam, apa tu? Cannot be lah. Ini pasal cameraman kat sini. Tengah shooting cameraman. Tapi kat belakang. Kat belakang tu is tingkap tau. So that tingkap tu, ada bayang, satu bayang. So when I try to close up, try to enlarge the whole thing. Okay, this is tak best lah kan? It's a, what do you call it? Pocong. Wow. So this is macam, sorry ya. Aku cuma tengok orang kena kapan terbaring je. Ni dia boleh berdiri kat belakang tingkap tu. So I was like telling my friend dekat, cannot be lah, you know. I deny, I kira macam denial lah, cannot be lah ni benda, you know. Kali dia cakap, bro, dia cakap, bro, kalau ni bayang daripada cameraman, mana kau nampak dia pe cameraman putih. Tu baju hitam, dia asal baju putih and macam muka dia dengan the whole shape, you know. So iyalah, kalau dia diri kat belakang je, you should get the back. Betul. Part right, it's not macam depan and baju putih pula tu. I say okay bro, okay, so siapa tu dah tak tahu pun nak cakap kan. Dia kata okay, so we don't want to say much about it lah, cakap. And then he say that thing is reflect through the ops. Dia ni kira macam kono-kono macam nak step bro. Dia nak analyze. Dia cakap dia okay lah kan. To me is just maybe the camera. So I just put it as that way. See, still in denial lah, kira kan macam okay aku tak mau cakap macam kalau betul ke apa kan. Which I think I know is true lah, pasal things happen a few days after and all.
So tu kat rumah lah, rumah orang ke macam rumah? Kat rumah tu lah. Rumah tingkat berapa? Rumah tu tingkat 2. Oh, tingkat 2. Tinggi tak tinggi? Kalau apa-apa freak dia terjun dia daripada luar. Kan? Kalau tingkat 1 faham lah kan, kalau tingkat 2 tinggi juga. Tinggi pun tak tinggi, lebih-lebih patah kaki je. Ataupun jatuh kat kita orang kan. Pun. So so that was one thing, and when I show them the yang cast actor-actor ni semua, semua macam So yang video man tu, boleh sebut nama dia? Tak boleh? Boleh, kalau saya sebut boleh. Tak kisah. Noman. Noman. Noman lah. Noman. Noman, yes, Noman. Datang sini studio. Yes. Dengar-dengar Noman pun banyak cerita. Okay. Noman lagi banyak. Noman saw that, terus dia macam dengan muka dia tu kan. Saya ni, cakap, Man. Aku dah save ni buat dia dengan kau lah. Dia kat belakang kau je. Wow. Dia cakap, then after a few days, Man cakap, aku tak tahu pun nak cakap lah. Tak berbual pasal ni. So, everybody seems to know. But it's just that kita tak, try not to talk about it. And the gambar, which I should give it to you then. So, that's one of that. So lah, itulah one of the time shooting experience. Macam mana korang kau kat luar sana nampak benda-benda macam ni? Kan? Trauma sikit lah, sekejap. Terkejut pun dia kan? After that tak ada apa-apa, tak kena ganggu ke apa ke? Ganggu tak. Well, I can say ada lah. Ada. Ada. Ada sikit. But alhamdulillah lah, we managed to tackle that problem. Gangguan macam mana kalau don't mind asking? We did the Al-Baqarah. We did the Al-Baqarah, you know, azan muat, like what people say lah kan, macam, you know, your four corners, you azan, got azan muat, kan, right. Do everything. Yes, alhamdulillah. No problem lah, kira macam. The problem is macam when you see them for the first time, you know, macam terperanjat. Then after that, nampak lagi dia ni. Nampak lagi ni, macam daripada terperanjat tu dah macam jadi frustrated tau. Jadi macam bingit lah dia ni. Then after that, tukar main macam dia ni dah macam orang biasa lah, nak pergi naik MRT ke apa, nak lalu lah. Dia buat tak nampak lah. I mean, I guess benda ni memang dia macam nak jadi attention seeker ke apa. Betul. Tak tahulah. Kalau attention seeker, saya tahu, bukan dia. Asal dia nak sibuk ni, aku punya line. Memang Ustaz pun cakap, benda-benda ni semua dia nak attention kita. Kalau dia macam kita layankan dia lagi, dia macam... Betul, Ustaz cakap tu, buat bodoh, dia kira buat bodoh je. I guess you buat tak nampak je. Yalah. Itu tadi, cakap apa tu, ingatkan pasal kat kubur, ada tak cerita pasal kat kubur? Orang kan suka pergi ghost hunting lah kat kubur-kubur. So, kubur. Any story about kubur? Ada. Okay. Actually, this happen recent jugalah kan. Nanti tengah fikir ni bila ni. Recent 2 years, ni. A year ago. Actually before the COVID. Yeah, before the COVID. That's right. 3 tahun mungkin, about 2 years plus lah. Lah. Somewhere 2019. Okay. I selalu pergi ziarah kubur my daughter. So I would go and see, you know, tapi still cannot accept the fact lah dan yang dia dah tak ada. But I always do that, bersihkan and, you know, do the prayers apa semua. Then there was one day I just rasa macam very strong energy. Tak nampak apa-apa lah, of course. Maybe tak tahu maybe just me, maybe hari panas ke apa kan, tak tahu lah. I do my own thing lah, normal lah. Bersihkan, as per normal. So as per normal, asal baca kan dia, air mata mesti just drop, tak boleh control. Walaupun benda ni, she already like pass on like very long already. More than 10 years already. But still sampai sekarang, asal pergi je mesti... Yalah, normal. So, tak tahulah. But during that part very weird. A very strong voice coming from my left. My left ear. Very strong voice. Rasa macam ada orang tap my shoulder at the same time.
macam you know, macam cakap bisik, daddy you don't worry, I'm very fine dah je, everything okay. Oh, cakap macam gitu, eh? Wow. Tak ada orang tau sekarang. There is nobody except for army training punya tengah main tembak-tembak tu. Person this one dekat kubur untuk budak-budak ni. Right to the end. Think about block 402 ke apa lah. Ujung sekali. Pusara Badi sana. But that is the very first time I dapat rasa macam orang tap my shoulder, macam pegang macam ni. Okay, daddy, don't worry, I'm fine. Alamak, I tell you, I tengok kiri kanan. Macam that very moment, macam tengok like what. Sorry, tak apa. Sorry. Like dengan lincah, I just try to calm myself down, macam relax, you know, like and I just slowly lah. Kalau betul that is my daughter, but cannot be pasal dia meninggal when she still a baby. Still born kan. So siapa yang cakap, I tak tahu, maybe my imagination. Maybe something angin tiup ke apa, maybe just felt something, tapi I don't know. I cannot explain tu benda, pasal kalau I cerita ke orang, maybe a song macam orang gila ni, kau okay ke tak okay, just because associate dengan kubur is hantu. No such thing, you know. Benda ni kat mana-mana, it can happen in the afternoon, malam ke pagi ke, bila dia nak keluar dia rasa dia nak, you know, this is beyond explanation, you know. Tapi like I said, I tak tahu apa tu. Is it really my arwah ni, or is it something else? Walaupun something else yang nak main-main, nak macam take advantage, kita ni tengah down kan. Yes. Nak larikan akidah ke apa gitu-gitu kita. Tapi entah, for me mungkin apa tahu, dia macam tak menyeramkan lah. Tak lah. Dia bukan macam just cakap, yeah, yes, I'm okay, I'm fine. Macam telling me okay, no worry chill, so much. Yeah, tak, macam cakap, eh, kau tak payah worry, I'm taken care kat sini. Macam okay, you know, macam I am in the different area, but is alhamdulillah in the dekat nice situ place, you know, in a better place, kononnya something like that. But just trying to assure me. So lain lah kalau main tepuk-tepuk sekiri, tepuk kanan. Tak, dia tak tepuk-tepuk. Dia kalau tepuk sekali pay tapak dia tu kan. Macam dia lah buat kan. No lah. But the thing is that since that happened, kan, sampai sekarang tak pergi. Ya. Yeah. Apa kata pergi tapi bawa siapa-siapalah, kawan ke apa, just pergi je lah. Yalah, maybe lah, insyaAllah. Pergi untuk bersih-bersihkan lah, takut nanti rumput-rumput semua dah naik. Pasal to be very honest, since 2019 tu, I pergi sebelum puasa, during puasa and after Hari Raya. So that happened was after Hari Raya. Tak ingat lah bulan berapa tu kan, 2019, maybe August ke apa, possibly. That was, I pun tak ingat hari apa lah, because ada orang cakap, jangan pergi ziarah kubur on a Saturday. I don't know why. I never ask that. I should have asked. Then some people say kalau nak pergi ziarah kubur, jangan pergi sebelah petang. Yalah, nak senja kan gitu. Tak tahu. Maybe. Yalah. Kan? Kalau nak pergi petang-petang pun, I sometimes pergi jugalah kan. Petang tak ada lah, sampai kat pukul 5, pukul 6 lah. Tu tak ada lah. Tu merepek lah. Nak balik kena traffic jam, bingit tu. Kan? Tiga petang, dua petang pun petang juga. Boleh lah. Pukul satu, pukul dua kan datang buat payung. Kan? Tak panas. Pergi pagi. So, tak tahulah. What's the reason behind? Maybe ini part you tanya Ustaz. Asal ada orang cakap jangan pergi on Saturday. Hari Sabtu eh. Sekarang Sabtu semua pergi. Semua orang pergi. So, orang kerja apa? Tak kerja kan? Sabtu tak kerja, pergi. Mungkin saya akan tanya Ustaz. Aku nanti saya akan terangkan. Aku pergi on the weekday. Tak ramai orang. Kan? Best kan? Senang. Oh, mungkin cakap jangan pergi on Saturday, nanti jam kat kubur. Orang nak keluar kemas. Betul. Maybe. Possible. Possible. Tapi my advice is jam, pergilah.
Nanti one of these days ke pergi jumpa buat kawan ke apa. Takut nanti rumput-rumput bersihkan lah. Tapi kau nak sedekah dengan Fatihah ke apa, kat rumah pun boleh. Ya, InsyaAllah dipermudahkan lah. Ya, InsyaAllah. Ya. Yeah. So that's just one experience lah. I mean, nothing scary ke apa ke kan. Betul-betul. Okay, daripada tu ke kubur, kita ke scuba. Jeng-jeng. Dunia laut. Seorang scuba diver. Dunia laut. Paling best. Paling yang tak seram. Tak seram. Paling yang macam seram level 2 ke. Kita yang seram-seram, yang paling teruk sekali kita ending. Tak tahu Macam nak cakap level berapa lebih seram. Semua seram Padahal, maybe for me, I feel seram. Okay. Maybe for some people, alah, tak ada benda. You know? But that was that one time in Bali. Kita pergi dive. Sebelum pergi dive tu, when kita tengah prepare ni sekali, kita nampak lah depan orang keramaian tu gitu kan. Buat apa macam some kind of offering lah. Ada budaya dorang budaya dorang, because dorang Hindu kan. Which that time I mistaken, ingatkan dorang mau orang Islam semua dengan songkok. Kita orang Islam kan. No, actually dorang Hindu. So kita respect dengan dorang cara. And is don't like, you know what they say kan, Bali ni is a land of spiritual. So beautiful place. Cannot deny that. Betul. So before the dive tu, diorang macam taruh offerings. Tak tahu apalah dia punya offering apa tu. Dia pergi dekat laut tu, kat just pasal sebelum kita naik boat tu, pasal from the shore tu, dia taruh tu. And then they just did it lah. So but during that time tu, I tengah observe, I tengah tengok kan, very interesting kan. Tengah ni culture ni something, you know, I don't see all the time kan. So tengah tengok ni, the one of the dive guide was there with me. So he start to distract me out of that, because I want to ask macam tengah macam baru dengan dia kan, dia tanya, "Hey bro, what is your dive apa dah semua dia, dia sengaja tau macam enak berbual ni lama. Last dah terlupa kisah depan ni. We didn't want to do anything much. I want to know much about that, tapi dia tak nak kasi dia tahu. So after a while, that person come up, tunjuk dia ni, okay. Okay bro, can. Now let's go. Cakap, why? Oh, we are preparing the boat. So now the boat is ready to go. Alright. Sampai dekat boat, cakap I, apa yang, you know, nampak, jangan mention apa-apa. Don't say anything on the boat. Sebab tengah nak ke laut kan? Yes. So, yeah, I mean, okay. So, I dengan my son. Kita dua orang lah. Okay, so, come, let's go. Let's enjoy this. And, I cakap dia orang, I hope I get to see the sharks. I really hope you get to see the shark, because I love sharks. I dive with sharks. Nak nampak jerung. Yes, jerung. Nanti makcik-makcik syak-syak. Nanti makcik-syak syak-syak-syak-syak-syak-syak. Syak-syak-syak-syak-syak. So, okay, yes. First dive was okay. Adalah rasa macam, wah, wow, very nice, very interesting. Second dive, after that kita take break, so kita dive balik. Second dive, I rasa a bit uneasy. Tak nampak benda, tak nampak apa. Okay. Tapi I rasa macam something not nice. So, rasa macam, okay lah, suddenly macam kena tolak lah. Macam kena, Dalam laut. Okay lah, undercurrent lah. Mindset is, okay, ni undercurrent pushing. Okay, tak boleh force. Then the next thing, I try to push myself macam, asal ni macam susah ni aku nak move forward ni. Like as if macam I'm going against current. But myself kat depan macam biasa. The dive guide was there depan macam biasa. But I was struggle. Stuck macam tu je. Tapi tak rasa orang tarik, tak rasa apa. Ni apa cerita ni? So I start selawat lah. Start selawat Al-Fatihah apa semua. Dia okay. Normal. But I feel uneasy. But shortly within that, my son starts to show something. Dia dah macam uneasy. Dia dah start muntah apa, dia tak boleh. Oh yeah. So we about the dive. Cakap, what happened? Don't know.
Suddenly, I just don't feel right. Dia tak tahu apa nak explain lah. So, I don't think so much. That is nothing much also. Tapi bila time on the way balik tu, I tanya dia, actually what happened lah? I tanya dia ni. Pasal the dive guide tu cakap about the dive, let's go. We're not doing the third dive. Okay. Dia cakap dia, then dia refund lah, macam refund balik lah. Cakap, mungkin cakap, dia pun tahu eh? They don't feel right. Pasal boatman dia cakap, don't know what they speak in, diorang pakai bahasa Bali yang kita tak faham ni. Cakap, drop it lah. Stop. So, actually, kau, macam itu apa? Tiga kali dive eh? Tempat, tiga spot gitu eh? Kita boleh dive sampai, average is empat. Empat spot. Empat dive. Okay. Tapi depends on your breaking lah. Pasal first dive, kita kalau break, maybe about 30 minutes, then kita boleh buat lagi satu dive. Pasal kita punya nitrogen level is increased tau kat dalam air. So kita nak kena release the nitrogen level to in order to dive. Tapi maybe first dive is kita dive 45 minutes, second dive will be like about 35 minutes. Kita shorten the time. Pasal nitrogen level tu very very important. Pasal itu kalau you miscalculate, game. Naas. Game. I see. So the risk factor of scuba diving ni semua nak kena. You will go through lah ni semua course kan. Tapi as a dive guide or dive trainer ke instructor, whoever they are, diorang tahu dia punya timing. And kita as a diver, we also have our own dive com. Kita pay dive com akan bilang kita dah pay timing. Tapi but that one actually no problem. But I tak tahu pasal dia cakap about dive. Reason tak boleh. Cakap why we can still can do dive. I mean my son don't dive, I can go through. No problem. I don't feel. I cakap no lah bro, the weather is not good. Tengok ni weather punya panas, punya clear, tak nampak pun apa-apa. Still not getting it, you know. I'm still not getting it. Kira macam bodoh lah kan. So, tak dapat tangkap lah sebenarnya. Sebab kita akhir, holiday, happy-happy. After dah sampai kat darat, okay, cakap dah, there's a bit of spiritual something lah. Dia cakap macam tu lah. Ada yang tidak mengizinkan untuk kita sambung lagi. Okay. Dan bila saya dah drive tu, balik tu driver, cerita dengan driver. Except, kau cakap boleh dive sampai tiga, dia tak kasi aku dive tiga saja. Lepik lah. Sedih kan? Sedih lah. Pasal this driver memang untuk dive, untuk untuk kita driver, driver pula. Untuk kita diver tau. Diorang selalu ni. Kali dia cakap, oh dia tak kasi kau dive. Kali tak tahu apa dia telefon. Oh. Nanti aku ceritakan kau. Okay. Kali dia dah start cerita. Dia say that, sebelum cerita, minum dulu. So, minum dulu. Dah pegang dia. Nak dengar cerita ni, apa yang dibagi tahu. So barulah I found out about this thing called, boleh sebut nama benda ni? Tak tahu eh. Kalau dia punya first, dia punya apa panggil? Niroro. Okay. So it's supposedly to be one of the, kononnya lah, Goddess of the Southern Sea. Ratu Pantai Selat, Ratu Pantai. Aku tak tahu lah apa bahasa Melayu tu, in Southern Melayu kata apa? Ratu Pantai lah. Ratu, okey. Ratu. So, Ratu Pantai Selatan eh? Something like that. Selatan is south, is it? South eh? Ratu Pantai Selatan. Correct. Tak nak sebut nama kan? Jadi the title dia jelah Ratu Pantai. Okey. So yes, since I already mentioned the name. So aku start Google lah. Siapa dia ni? Dengan dia kebaya hijau, dengan dia apa. Okay. So, okay, very interesting. Very interesting character. Lepas tu kat Bali kau nampak diorang apa, dia pergi ukir patung. There is one area in Bali tu, dekat towards Ubud, kau nampak dia punya roundabout tu. That was like really really scary. Aku cakap, wow, ni benda ni kan. Tapi but aku tak macam fikir sangat lah. So, okay, ni maybe this Balinese thing that they believe. Goddess of the sea ke apa ke. But only bad experience happen in this part of Indonesia time aku pergi that time. In Bajau area. Okay, itu very scary. I mean pada akulah. Pasal apa, kita dive without
maybe one of them mulut pun longkang juga. Tuan ajar. Biasalah, masalah kan. And one of my Chinese friend tu, mulut longkang, saya say, from my remember, the Indonesian don't like you to say something about this. Okay? Tapi boatman dah cakap, be careful. Just dive, do whatever. It's got time. 45 minit, korang kena naik. So, okay. So, we time ourselves. So, kita dah go in lah. So, about 7-8 of us. So, so I'm one of the technical punya instructor team. So my guys yang kat depan ni cakap, eh best you do the back. So okay, anything, tak kisah. I kalau back pun okay, because I get to see everybody. So in case kalau ada apa-apa pun, at least I know what to do kan. So yeah, air tu very nice bluish colour tu, dia punya visibility cantik, very solid. Jauh lah, macam about 25-30 meter. Very nice. Tapi but there was that one moment of time kita masuk tu, suddenly air jadi hijau lah. Then tak terfikir lagi apa-apa tau, tak fikir apa-apa. Cakap ni maybe kena cross water lah. I tengok dive com, oh 19 meters, okay lah, not so bad lah. So just continue, continue. That was that moment eh. Tengah tengah syok lah tengok-tengok semua sambil tengok orang. Then tengok, suddenly rasa macam orang tarik eh. Macam untuk explain eh. Okay, buat meh, hampir tangan. Tarik kaki ke tarik tangan? Tarik kaki macam ni. Oh, dua kali duduk tu. Rasa tau macam orang grab tarik tu. I toleh lah. I mean, I just, you know, if you are diving kan, you just tilt your head, you can see your feet kan. Tak ada apa-apa. I thought my friend tau, kurang ajar tau, pasal dia selalu main-main dengan orang tau. Adeh. Kali okay, nothing. Okay, maybe my imagination. Maybe sotong apa. Continue, continue, continue. This time round, the tarik I go backward straight tau. Macam straight tau. Apa ni? Like, you know, terperanjat. And there's a time I just straight away turn eh. Turn, trying to look. No, the visibility suddenly dah tak champion tau. The moment I turn this side, rambut dia. Like there's a long hair tau, tak tahu daripada mana lah. Just like, wow, apa ni? Like, dah tahu, there's something not right. And I cannot see my friend anyway then. I dah tak nampak dorang, dah tak nampak, dah tak tahu dorang dah kat mana, I dah kat mana. I just, so at that time macam distorted lah, macam very scary lah. Pasal, okay, asal dah macam gelap, it's quite dark. Padahal pukul satu lebih ni. Macam gelap tau, that very scary lah. So I on my dive light, dah start searching that rambut. So that's what's where, macam pasal I pakai this clear mask tau, kat tepi ni macam very clear tau, macam ada side window. That particular brand mask lah that aku pakai. I can literally see somebody is actually tengah tengok kan, I tengah tengok macam ni. Like, okay, betul-betul dengar kat sebelah aku ni. I tengok, macam tengok tak nampak tak? Macam tengok macam dia constantly. That's where another rambut pula. So, walaupun kat sini. Lah, tak boleh. Terkencing, terkencing kat dalam air, confirm. Orang tak tahu, tak apa. Tak kisah. Tak tahu. Anyway, kita normal lah. Diver selalu kencing dalam suit. Kan, orang tak tahu, tak apa. Scary. Lah tu benda. Dua kali kasi rambut eh. That is bila I dah dapat composure kan, dah macam selawat apa semua kan. And macam I cakap lah, I straight away masuk ke dalam happy mind is Nyirorong. I mean sorry, Nyiroro. Nyiroro Kidul is her. So like, okay, ni dia punya, ni dia punya zone. Something that happen yang kita tak tahu. Yeah, maybe dia tak happy kita masuk without permission. I managed to surface up without the group. Budak-budak tak tahu mana. Sebab I pakai dua tank. So supposedly to be 45 minit. Jadi 1 hour 25 minit. Oh, lama tu. Tapi habis pasal semua, I dua tank tau. Okay. And diorang semua single tank. So single tank selalu, kalau depend on the breathing, based on the depth semua, biasanya boleh tahan about average 1 hour lah.
Tapi but I was like 1 hour 20 minit, 1 hour 25 minit and diorang dah tak nampak I semua pasal diorang dah naik, diorang cari. Macam mana ni diver ni? So bila I managed to surface out, I was like about 70-80 meters away from the boat. Of course, I ada the what they call it SMB. So bila I shoot up tu, baru diorang dapat locate tau. Okay, okay. And SMB tu apa? Surface marker buoy. Oh, dia macam boya kita tu. Dia macam boya panjang. Okay. Dia macam lampu tu panjang macam tu. Dari just shoot up dari so in the mid dekat sea dia terapung macam itu. Diorang tahu lah dia tulis diver below. Diorang, kalau boat lalu, boat boleh escape from there lah. Jangan go through. Okay, okay, faham. But I didn't know that it was like about almost more than my actual time diving lah. Kan? Mereka sekejap daripada dah lama. We were separated. And the thing is that I memang selalu dive seorang. Oh. Tak ada buddy, tak ada apa. Pasal ada dua tank dengan bailout tank. Bailout tank is, let's say kalau dua-dua tank you something, you got another standby untuk you naik. So they call it bailout tank. I have the license for solo self-reliance diving. So technical diving punya ni, kira I am my buddy lah. Kira kalau apa-apa hal pun, I tahu macam mana nak buat. So I have that certified certificate for, I mean like license lah. Untuk dive sendiri, yes, solo-solo kan? Memang dah selalu dive sendiri. Tapi tak adalah kena encounter macam orang tarik epic kaki, pull me all the way back, like literally about 6-7 meters back. Sampai I start grabbing everything. And that was like, apa kau nak tarik kaki ada? I thought it was sotong, but I cannot be. Sotong takkan tarik macam tu. I pernah kena octopus, dia just try to escape from you, dia pernah nak tangkap you. Betul, dia pun takut orang je. Sama lah, binatang tetap binatang. Dia nampak ni, apa ke binatang ni aku nampak ni macam weird. They try to go away from you. Kita ada kejaran orang. Tapi ini terbalik, dia tarik. Tarik apa? But that was scary. Yes, when I dah naik, boatman dekat, budak boatman ni, kau okay? Saya I'm okay. Dia gini je. Dia tahu lah. Okay, you don't dive. Dia cakap saya gitu je. I said, yeah, no, I'm not going to dive. I don't feel good about it and I'm not diving. But I'm going to ask you what the happened. And then like, dia cakap, I think kena makan apa? Dia cakap, asal kau tukar topik ni? So, kenapa? Later part, he actually prepare macam nasi kuning. Ada telur, ada ayam. And then dekat one of the styrofoam, bukan styrofoam plate, I don't know what was that, a piece of paper. Dia pergi kat box, dia lepaskan kat situ sajian gitulah, offering ah, I offering lah. Indonesia kan, dia orang always have the mystical belief in everything kan. Jadi so I tanya dia, dia tak nak jawab. Nothing lah, the fish is hungry. Ya kan, kau kasih ikan makan ayam dengan nasi ni. Cakap, there must be something man, you gotta tell me something. So I say, air, pasal dia pernah cakap air, kalau air tu from blue to green, something not right, kau naik. Oh iya, macam itu kan? Mana-mana pun? Tak tahulah. But apparently that day he just mentioned to me. I know him many, dah banyak kali dive dengan dia dekat depan boat. But he one time tak pernah cakap actually even that day, he just particularly tell me. That was on the morning itself. Tapi yang kita dah buat dua dive tau. But I never talk about it. Pasal I selalu macam tak fokus lah, kau berbual, you know. I'm just more focused about what aku punya meter semua nak to make sure that my gears are perfect dengan my friend semua kan. But I tak teringat yang that part. Nanti after that kan, kamu dive air jadi hijau kan? Dia tengah bawa. Oh, cakap, yeah. Oh, you know lah. Kena tarik tak? Oh, yes. Mana kau tahu? Kau yang tarik aku lah. Aku yang cakap rawa. Seram-seram. Tapi but I trying to, you know, beranikan diri. Saya cakap, is it ni blorong? Hey, jangan sebut nama ni. Terus cakap, jangan sebut, jangan cakap apa-apa, don't talk anything, we will talk another time. Dia boleh berbual dengan broken English. Okay lah, whatever kan.
Then that's why dia dah buat macam offering, tak tahu apa dengan dia punya tangan dia. Okay, I just don't bother so much lah. But I still want that answer. So eventually, sampai kat situ, sampai kat JT Bepat tu. So tadi income, aku belanja kau coffee, makan, rokok lah, kau siap lah. Then I tell him what actually happened. Cakap ni tempat-tempat dia. Cakap okay. Dia tu siapa. And dia cakap lah, this ratu. Yes, the queen. Okay. Cakap si, dia tarik engkau. Dia cakap dia cuba tarik engkau. And I was making joke out of it. Seram, seram, tapi but it just macam, maybe nak comfortkan diri kan. Betul. Pasal aku handsome. Pasal aku mixed race. Jadi dia tengok aku, fuh, baik apa ni. You know, daripada jumpa the normal buat kelakar lah kan. And macam, of course he's not getting that joke, you know. Cakap mulut kamu jangan cabul. Cakap, okay. Kalau kau nak mati, kau mati lah kan. Kita mati bila-bila masa je. Cakap dia. So anyway, don't care. So he start to do something. And then everything was quite okay lah. Tapi buat malam tu, when I was dekat boat, it's very uneasy. Mimpi dia tak best. Ni mimpi. Macam mana tu? I actually mimpi dia datang dekat I. Tapi hot and happening. Bila jabu dengan dia punya kebaya, dengan dia punya the whole thing, you know, like, whew, I have never seen exotic punya perempuan in the world like this. Cakap dia. Dekat dia punya kebaya, you know, the baju hijau dia dengan the whole thing, like, alamak. Seorang lah. Seorang lah. Yeah, I don't know, man. Yeah, that was scary. Tapi lepas tu, dia punya balas balik muka dia kan, daripada jauh nampak hot and happening. Datang dekat, datang, wow, tersentak. Yes, is the ugliest thing ever that you can see. Terbangun lah. Mana kau tak bangun? Aku bangun pula kena kepala aku terhentak dekat tu katil punya, you know. Cakap, then of course the apa, I told the boatman, cakap aku dah mimpi dia ni. Cakap lah, oh. Cakap kau boleh tak jangan dive throughout this whole trip. Okay. Then dia cakap kenapa lah. Dia cakap this place dah banyak diver hilang. Oh. Banyak kali tak jumpa sampai sekarang. Cakap aku takut, aku khawatir yang kau masuk kau akan hilang. Pasal ni kau dah mimpi dah macam gini, dah gini. Sign dia, don't tanda go in. So I did not go in lah. So I did not go in. Dua hari tu kira rugi lah macam tu. It's okay lah, I mean for safety. I mean I've dive dah banyak lah, dah banyak kali dah dive kan. So if you miss this one dive pun, this one day dive pun tak apa lah. So cakap habis macam, aku nak cakap dengan orang ni. Cakap lah kau pergi rosak ke apa ke. Cakap okay lah. But I really know really, I think this is serious, this is business. Because when I was joking about benda ni, then I don't bother so much, tak ingat apa-apa. Malam dia datang kat situ and it's not best. Tak best, tak best. Okay. Tu pasal Kepulauan Riau eh. Ada tak lain mission water kan? In Singapore pun ada juga, ada sekali tu. Kita buat night dive daripada shore. Daripada shore, daripada tepi laut tu kita masuk. So that time just the three of us lah. So kita actually kita sampai tempat location pulau tu petang pukul 5 lebih, and supposed to do one dive lah, and then besok maybe kita buat apa, then we do another one later lah. Like hujan lebat, dah sampai hujan lebat lah. So I told my friend no point diving lah, kat tu relax lah, korang nak set up pancing ke pancing. Hujan. So sampai hujan berhenti. So happen that pukul 4 hujan berhenti lah. Macam eh dah tak hujan lah, pukul 4 pagi ni. I tell her, okay bro, let's go. Ni yang budak-budak Cina lah, my friend ni. Okay come, let's go, let's go. 4 a.m. Ha? Cakap 4 a.m. Serious?
you go, I go alone. It doesn't matter. I'm not going to waste my money dekat ni tank ni, dah belanja dekat tank ni. Habis apa? Takkan tak nak dive? Tak nak, aku nak dive lah. Belanja berapa tu kalau tank macam tu? Not much lah. I mean about $30+ for one tank. So, I mean, so kita sewa dua tank, kita tiga orang. Satu orang dua tank lah, jangan masuk je. Our own gear. Tapi, I went in. Bila diorang, satu tu, dua tu, dua lah, so wait lah ni. So, I macam, scared lah. Scared the dark seat. Lepas tu, diorang pergi juga lah. Habis diorang tengok, I dah start gear up, I dah gear up, dah start masuk wet suit. With or without you, I don't care, I'm going in. Cakap, the rain stop already, I'm going in. And then, okay, wait, follow, follow. Ayah, okay lah, follow. Diorang dah follow sampai, cakap dia, torchlight on. Make sure we are within the torchlight punya ray beam lah. Within lah, jangan jauh-jauh lah, dekat. Same thing happen. I dah masuk, I lead them. Diorang kat belakang first tengok kiri kanan, okay ada. Berapa hari hilang. Wow. Berpecah. Pasal Singapore water, tahulah berapa pay champion kan. The visibility setakat 3 meter je. Tak dapat luxury kat Tioman ke, kat Indonesia ke. 25 meter pay distance kan, ni sangat gitu. Okay lah. But still dapat dive lah. Kira ni dah lama tak dive ni, overseas. Nak hilang kegian kan. So we dive. Tengok diorang dah tak ada. Saya okey lah, I just continue lah. Continue je, tak apa lah. Since I want to do this, I tengok my divecom dengan my apa, my what you call that, my compass. I tahu my bearing semua kat mana. So I continue, I tak main dalam lah. Maybe like about 12 meters. 12 meter pergi dalam. So I just go relax. Kena tagging. This time my back macam dia tarik I punya BCD. My BCD dia tarik, cakap ni apa sih? I thought something lah, pasal there is one area I masuk bawah coral tu, ada macam coral tu masuk ke bawah dia kata. So macam nak cari ini lah, nak cari nurse shark lah, sembunyi kat bawah apa. Tak jumpa. Kali kena, I thought tak ada apa-apa. Second time kena tagging my fin. That's it. Okay, confirm. Kepala otak ingat ni nurse shark ni kerja. Pasal dia macam vacuum style lah, dia suka gigit tau sometime. Tak ada. So I move backwards this way, feeling lah, like this position me. I move backwards, just want to see siapa begong aja ni. Then tak nampak apa-apa. Okay. Then rasa macam something passing kat belakang. Pusing aja, banyak rambut lagi. Alamak, dia ni lagi. Sama case lagi. Sama case. Ni apa cerita? Jauh dah. Tak tahu lah. Ni. Kan? Okay. Ini dah macam Aquaman punya rambut. Oh my god. Apa tu? Ni apa tu? Apa tu? Banyak mimi ni. Tak tahu apalah. Ha? Tak apa. Apa tu? Tu eh. Takkan dia ni real life eh. Boleh datang tu. Kan? Tak apalah. Aku tahu. Lepas tu? Aku ada korang apa. Mm-mm. Apa-apa korang ada je apa. Korang boleh tahu apa nak buat. Itulah. So terbak tu naik lah. Tapi yang dua kawan tu jumpa lah. Diorang keluar ngajar bubble. Maksud? Diorang masuk tak sampai 5 minit, diorang lost aku, diorang patah balik. Diorang tunggu aku. Okay, faham. Dan aku tak keluar pasal aku main about that time I think was about 8 meter, 10 meter maybe. Somewhere around there. Lama. Aku stay kat dalam lama. At least about 1 hour odds lah. About there lah. Maybe dia tak kasi aku swim lagi ke apa ke, aku tak okay. Tahu. Tapi buat it's very scary lah. Setiap malam. Yang aku kena time tu pun siang apa. Dia nak siang malam, dia on duty. Tahu lah, maybe dia midnight shift kot. Kan?
Dia mencari mana budak ni yang dia tarik. Dia lagi, you know. Dia malam lah pula dia swimming. Apalah aku buat ni. Maybe muka aku ni exotic ke apa kan. Dia skin aku tak tahu lah. Okay, so advice untuk those scuba diver macam mana? Tak tahu. Selawat dulu. Sebelum masuk. Aku selalu selawat Nabi, Al-Fatihah, tiga kul dan aku masuk. Even in Tioman, tak boleh sebut nama kan. Boleh dah kat Tioman. Kita last eh. Sorry. Yes. Okay, in kat Tioman. Yeah, same thing. But this is another version of them. Oh, okay, yeah. This is also the Indonesian counterpart pun tahu pasal ni. They call it the Ulek Mayang, Mayang Ulek, the Seven Princess of the Sea. Oh, okay, okay. Okay. Ulek Mayang. Yeah, so tak tahu lah, aku tak jumpa tu lah. Aku tak jumpa, tak encounter apa-apa benda yang tak senonoh kat situ lah. Cuma apa yang aku encounter tu dekat pulau tu itself. Kurang ajar. Kita apa kat tu? Dalam kita specially. Apa? Kurang ajar macam mana? Level apa? Bubuk gedar-gedar. Kat monyet lah kat ni. Macam pow, macam dia jatuh tu. Cakap apa? So my buddy keluar. Okay, you go and see lah what is that. Dia keluar, dia terus jam. Terus masuk. Tak ada macam dia tak boleh cakap pun. So, what happened? So, you go ahead. Terus dia landing ke. Cakap ni. Cakap kan? Eh, aku pula cakap. Eh, you see ghost lah. Aku tak cakap tahu. Dia bawa kau ni. Dia nak kat sini nampak ni. Ayah aku dah macam ketawa. Ada fish lah kan. Dia cakap lah. I wanna go out smoke. So dah light rokok. Kak dekat depan. Dia zoom. Apa tadi? What the macam Kurang eh. Betul. Oh, sorry. Ni tak style. Kau hutang aku air, kau hutang aku makan. Kalau aku terkencing. Okay, tak basah. Oh, God. Minum. Yes. The throne zoom. Daripada bumbung tu, dia macam atap punya bumbung zinc tu kan. Dia ibarat this is the bumbung eh. Aku macam kat sini. Dia kepala dia turun macam gini. Kau kepala turun tu. Macam Spider-Man satu turun terbalik. Ni akan kaki tu kepala tu macam. Dia tak style ni. Dia hello. Dah. Rambut Obviously. Rambut ikut gravity lah kan. Air muka nampak? Aku tak nampak. Aku terperajat kat situ. Kau ingat aku nak nampak apa? Aku lari terus masuk ke dalam. Episod ni banyak bleep tau. Nak sangatkan you all? Korang semua nak sangatkan cerita seram-seram? Nah ambil. Gitu dia. So, berapa hari kat situ terus belah? We continue the stay lah. 3 hari. Habis budak nampak tu semua demam ke apa ke macam mana? Demam tak demam. The next day just normal lah. Kau terfikir-fikir lah kan. Yalah, kau terfikir. Kipun is macam woi, kurang ajar. Kau turun kat depan aku macam ini. Dia aja siwa. Okay, sorry. Ya, Difa. Okay, sorry. Difa, korang rewind sikit. Okay, itu dia. Sorry. Ni word dah macam... No problem. Ni word dah kira dah kau macam... Kau dah marah kau kalau macam... Begini kan, benda... apa ni, macam siapa cakap? Si Syari Kahal cakap. Kadang-kadang dia terperanjat gini, Russian word semua terkeluar. Of course. Kan? Memang Russian word semua terkeluar. Aku tak tahu Russian word lah. Tapi kalau Italian maksudnya word ni aku Italian, tahu lah. Russia, Italian, all the foreigners. Oh yeah, semua keluar. Definitely. Tegak so. Okay, itu dia ending story kita. No. Yeah. So, kan? I mean kalau nak diving tu. Yeah. Just
tak mengingat apa-apa lah, ya, kan. Yang penting you just doa, selawat. I mean, mulut kena jaga. Funny kan, that time I selawat sebelum nak dive tu, I tengah selawat, tengah baca Al-Fatihah. Sekali boatman tu, satu budak tu, dia budak baru. Oh sorry, you Muslim. Masa dia, bismillah. Tengah nak terjun ni, bismillah. Eh, you Muslim? Dia cakap, ya, yeah, I Muslim lah, kenapa? Oh sorry, I thought you Christian. Okay. Untuk orang ingat macam apa, Grago dia cakap. Sorry? Orang selalu ingat macam apa, Grago. Apa that word? Serani. Serani, apa? Serani duration. Grago. Tak tahu lah. Tak tahu apalah benda tu. So, Serani duration. Which is really funny because a lot of people thought that I'm not a Muslim. Yalah, then bila dia nampak I selawat, what, you Muslim? In a way, bagus lah. Kalau kau kat Malaysia, kalau kau tadi kau tak puasa kat Malaysia ke jalan. Amboi, tak puasa Tuhan. Ya, Tuhan dia tahu lah. Tapi macam dia tanya, ayo melik, dua lu melik tu. Kan? Tapi please, jangan buat ni. Jangan buat macam ni. Okay. Ini setakat gurau je. Orang kita tak tahu, tapi yang berkuasa lebih mengetahui. Of course. So ni, cakap pasal diving ni, dengar macam nanti Oktober ada something. Kamu memang tahu yang penonton puaka sekarang tengah tengok sekarang ni, nak ada yang scuba diver yang nak join ke apa. Dekat-dekat ada macam ada promotion ke apa, macam mana tu? Ada. Kita berdu open water scuba dive. Open water scuba dive is beginner lah. Macam orang tak tahu, tak pernah scuba dive, tapi nak belajar scuba diving. Okay. So we do this. Kita ajar diorang lah. So a lot of things, umur from 10 years old sampai ke umur 65 tahun. Tapi of course umur 45 ke atas mesti nak dapat doktor punya certified that you are healthy lah. Betul. So kalau macam budak-budak junior open dive, cuma up to 12 meter je diorang boleh try. And then kalau macam apa tu, kalau above 16, kita boleh dive up to 18 meter. Okay. Tapi we will guide you through lah. We will guide you through pool training, macam mana nak breathe in and breathe out, using the equipment, kenalkan dengan equipment tu kan, understand the whole thing. Then baru kita bawa you pergi kat laut. Kat laut kita tak bawa you straight pergi 18 meter, tak ada lah. Kita start dengan dekat 4 atau 5 meter, maybe dalam macam ni je lah, lebih-lebih pun. So safety ya, pasal untuk safety. So kita dive, kita ajar. We want to see you buat balik skill yang apa kita ajar you kat pool, the same thing you buat kat dalam laut. So different feet. Di kali dengan karang-karang, dengan ikan, dengan rasa umpuk, apa, the arus, the current kan. So it's different daripada swimming pool. Kalau if anything happen, so macam anything comfortable, you just buat naik je. Dekat. Tak payah nak buat safety stop. Pasal is within 4 to 5 meter punya height. Tak payah safety stop. So just anything kita boleh just shoot up cepat. Okay, faham. So it's very safe. I can say it's very safe. I've been diving for years really lah kan. Dah buat all kind of extreme diving. Untuk leisure, family, take up diving. Bila you all nak pergi Tioman ke, Terengganu ke, mana-mana negeri. Just engage dekat dive center tu. I say I want to go diving. Tunjuk you punya license. Then you go diving. Itulah dia. Ada Instagram semua kan ni? Ada tak? Ada. Okay, semua information semua kat bawah sini. So, you all boleh ke Instagram apa yang Bas dah ceritakan, dah cakap ni. So, inquiry semua kat sana. Oktober eh? Oktober, November. Banyak. Ada pasal promotion sekarang lagi. Sekarang travel ban kan. Jadi, kita buat all the diving skill semua kat Singapore. And kita buat in all the dive site semua in the Singapore waters lah. Southern side of Singapore waters lah. Kalau you ingat mindset dive kat Changi Point ke kat East Coast, memang harapan tipis lah. Tengok jari pun tak nampak. Macam gini pun tak nampak langsung. But when we go to southern side, the southern side is Lazarus, Pulau Hantu, Pulau Jong, Sister Island ni semua kan. Dia punya visibility is literally about 4 meter average. Air dia lagi jenis. Even kalau siapa-siapa yang dah pergi Lazarus Island for picnic kan, you kalau diri air masuk pada chest level eh, macam pada dada, you clear. Can actually see your feet. You nampak. You ada orang pergi snorkeling pun.
Kan ada pecah lubang kan. Ni sekarang korang dah tak mesej dosa, terus semua pergi sana je. Alamak. So macam mana jangan pergi sana, pergi ikut best semua. Okey, bolehlah buat sign up ke apa-apa. Boleh, tu boleh. InsyaAllah. ASAP. Puan, nampak tak ASAP? Pasal momok tu, tak payah worry. Tak ada. Just, cuma yang handsome macam ni je yang dapat. Faham? Jangan layan dia. Just dive, selawat. InsyaAllah. Yang penting tawarkan. Banyak instructor semua kat situ jaga. So, yes. Selamat. Very so, don't safe. Worry. Yeah. Sekarang kita punya dive training is... average is 2 orang, 1 instructor, with 1 assistant. So it's more to like one on one. Very very safe. Faham. Then plus kita punya crew ada kat dalam semua. Kalau ada 5 orang, kita ada 6-7 crew kat dalam. So at any point of time, you kat tengah-tengah, kita is the outer layer. So anything happen, ada orang jaga. Your orang are very safe. So it's guaranteed safe. Okay, terima kasih. Itu dia. So best, terima kasih sana apa jumpa kita pula datang kat sini, share story tu semua. So as usual, kalau orang datang, kita akan kasih something lah untuk buat balik sekejap eh. Eh, buat susah aje. Tak apalah, tak susah. Nak kasih lebih-lebih lah. Apanya? Nak kasih lebih-lebih. Kasih lebih-lebih? Amboi. Tak lah, aku gurau-gurau je, tapi ini kau buat susah-susah ni apa cerita ni? Apa cerita? Tak ada cerita apa pun. Okay, ini daripada Thai TSG, The Creep. Apa ni? The Creep. Creeps, it's a cake. It's a cake. Lepas tu yang tu nanti you just tuang lah kat atas cake tu. Dia macam sos ni kita yang cake. Aku ingatkan sambal. Sambal, ya Allah. Kek dengan sambal siapa yang makan? Kalau dia tengok macam sambal. No, kek dengan sambal. Mana? Okay, kek dengan sambal nanti aku buat. Dah ni. Dah benda pula. Teh, air. Okay. Ni susulah kira. Ini milk tea lah, macam gitu. Okay, idea ni. Thai nanti tea. Aku nak try bawa pergi scuba diving kat bawah. Boleh. Tylo. Interesting. Okay, yang ini daripada Whisking House. Onde-onde cake. Oh, okay. Ini minat benda-benda manis? Yes. I keep a bit enjoying this. Onde-onde cake. Ni kau nak makan dengan family ke apa? Kau nak kasih penonton jealous boleh tunjukkan dorang? Daripada Whisking House juga? Dikirik lah. Dia aku pipi-pipi. Sorry ho, it's for me alone. Aku makan sekarang sikit boleh tak? Aku tak sekati. Kau girik. Girik gila. Okay, sorry ho. Tisu tak ada, makan tak kisah, tak kisah. Kau berbual dia, aku ambil aku enjoy ni. Nah, ini daripada Wally Fragrance. Minyak wangi. Just roll on gitu. Wali Fragrance. Aku pakai ni, aku jadi wali kan ni. Wali band. Wali untuk anak aku. Wali juga. Tak boleh kasih makan lah. Makan tu macam belagak. Makan macam korang tak dapat makan, aku makan seorang. Okay, tak apa. Dan satu dia lagi. Dia orang ada kan? Kasih kau jealous lah. Kena sedap je. Kita ada besarnya. Okay. Sedap sama kasih. Okay. Makan lah tu. Yang ni pula kau macam scuba diving sakit apa sengal-sengal tulang apa boleh ni lotion panas sakit perut ke apa ke tu semua daripada siapa daripada ni? Zila Solihin. Oh, thank you very much Zila. Yeah. Thank you Zila Solihin. Yang ini daripada Zigzag Design. Oh, wow. Zigzag Design. I say man. Peace be upon you. Yeah. Yang ni pula kalau suka cemil-cemilan tengok TV ke apa daripada Snack Town. Wah, cakar ayam ke apa tu semua kat dalam. Okay, Snack Town ni daripada Malaysia semua. Nice. Yeah, so kemana sekarang dah ada store kat Singapore. So you guys kalau champion slick dah tengah start kan. Habis siap. So you guys kalau nak makan macam Snack Town ni boleh ke Facebook, IG mereka, boleh WhatsApp tu semua. Tapi kalau nak beli tu jangan lupa passcode dia. Apa nama dia ni? Puaka Official untuk dapatkan 10% discount kalau anda belanja $30 ke atas. Jangan lupa passcode dia Puaka Official. Dan thank you for coming. This is from team Puaka. Oh, thank you very much. Yeah, tak apa-apa lah. Susah aje. Tote bag sama kat dalam pun ada something. Aku macam state customer nak kipu apa pun.
Buka lah tengok apa. Tak apa, tak apa. Nanti. Apa? Tak tahu. Alah, macam gitu je, t-shirt. Eh, kasih anaknya pakai buat tidur ke. Jangan buat kain buruk pula. Kasih aku size XXL. Thanks eh. Aku sekarang baru pakai L tau. Dulu boleh lah, 10 years ago. Pakai loose-loose lah, tak kisah. Buat tidur lagi ni. Boleh, tak kisah. Okay, thank you once again, Bas. Tengok, puaka punya benda tak ada bawah. Saya ada buat dah. Kita buat advertisement sikit. Okay, bagi you all semua, kalau nak support kami, beli merch kami, jangan lupa ke puakasg.com. Dan sekali lagi, kalau anda, jangan lupa subscribe Susu TVC channel. Subscribe tu semua percuma, tak perlu dibayar. Sebab ada orang bagi tahu, kena bayar ke tidak? Tak. Subscribe je, picit je butang merah tu. Dan satu lagi, kalau anda ada apa-apa cerita, anda boleh email kami yang anda nak jadi tamu. Anda email ke puakasg@gmail.com. Dan kalau nak follow TikTok kami pun boleh, kita ada TikTok sekarang. Dan jangan lupa follow kita punya IG Puaka Official Instagram, sebab kat sana banyak yang kami buat-buat update lah. Kalau siapa nak sponsor barang-barang, semua ada kat sana, harga berapa, sekian. So sekali lagi, thank you once again, Bas, kerana sudi cerita pasal scuba diving dan pengalamannya. Dan terima kasih kepada anda semua kerana sudi senantiasa bersama Puaka. Dan kita jumpa lagi pada Oktober. Di bulan Oktober, siapakah tamu kita? Nak tahu? Senantiasa hari Khamis, ingat, puaka tak kenal usia. Jaga hati ya. Jaga hati pula. Jaga diri ya. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. What is on puaka today? Baik, saya ada dengar tadi katanya banyak seperti experience-experience kat kubur dan juga ada experience di laut. Tadi dia buat diving, kemudian ada gangguan dalam laut. Baik, kita akan bahas yang pertama dahulu, iaitu ketika ziarah kubur. So tadi ada dengar ketika ziarah kubur, kemudian ada yang tap daripada dia punya bahunya. So apakah itu? Wallahu a'lam. Tapi sebagaimana sudah saya jelaskan, apakah itu adalah roh daripada anaknya ataupun siapa sahaja, wallahu a'lam. Kita boleh tahu, kita boleh ambil dalil dalam Al-Quran. Dikatakan yas'alunaka 'anir ruh, pernah ditanyakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanyakan apa itu ruh ataupun bagaimana urusan ruh ini. Maka katakan kulir ruh min amri rabbi, maka katakanlah bahwasanya urusan ruh ni adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Sudah saya jelaskan banyak kali, ketika seorang tu sudah meninggal, maka daripada alam dunia ni dia akan pindah ke alam barzakh. Dan ketika sudah di barzakh, maka mustahil dia akan kembali lagi ke alam dunia ini melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi kalau kita tengok daripada awal sekali, biar tidak ada gangguan yang seperti itu ataupun ada masalah seperti tadi, maka perlu kita jaga daripada adab-adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika nak masuk ataupun daerah perkuburan ataupun nak ziarah kubur. Pertama sekali, jangan pernah lupa untuk mengucapkan salam. Boleh kalau ada yang tak hafal yang panjang punya, boleh kasih yang pendek punya. Contohnya kalau yang pendek punya, kita masuk ke daerah perkuburan, kita ucapkan assalamualaikum ya ahlad diyar. Okay, so maknanya apa? Assalamualaikum, kesejahteraan kepada kalian ya ahlad diyar, wahai ahli-ahli kubur. Okay, kalau nak tambah lagi boleh, assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahikun, yang bermaksud daripada awal tadi itu assalamualaikum, salam terhadap kalian daripada ahli diyar, daripada ahli kubur, wa minal mu'minin wal muslimin, daripada orang-orang mukmin dan juga orang-orang muslim, dan juga kami insyaallah akan berjumpa ataupun akan menyusul kepada kalian. Jadi itu di antara doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika nak masuk ke daerah perkuburan. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, adab-adab jaga daripada pembicaraan
jaga juga daripada perbuatan pun jaga. Kemudian kat sana kalau boleh perbanyakkan zikir pada Allah Subhanahu Wa Taala, banyakkan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh saja seorang anak itu berdoa kepada ibu ataupun bapaknya ataupun atuk atau nenek, siapa sahaja yang ada dalam kubur tersebut. Yang di mana ada dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang di mana semua amalan akan terputus kecuali tiga, di antaranya sedekah jariah, iaitu sedekah yang terus menerus. Kemudian yang kedua adalah doa anak soleh kepada ibu ataupun bapanya. Kemudian yang ketiga adalah ilmu yang bermanfaat. Jadi kita tengok yang tadi kedua tu, maknanya selagi kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala bagi ahli kubur, maka insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan terimanya. Okey. Kemudian ada juga perkara-perkara yang dimakruhkan, iaitu yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu di antaranya seorang yang duduk di atas kubur. Kadang-kadang nak baca Yasin ke, nak baca doa-doa ke apa, dia cari tak ada tempat untuk duduk. Tengok sebelah ni ada kubur orang lain, dia pun duduk juga di atas kubur orang lain. Maka hukumnya makruh seperti itu. Jadi kebanyakan daripada kitab-kitab fiqh, dan juga boleh tengok daripada hadis Nabi SAW yang melarang untuk duduk di atas perkuburan. Kemudian ada kata-kata lagi tadi, tak boleh... tak boleh ziarah pada hari Sabtu ataupun tak boleh ziarah pada waktu petang. Apakah betul? Sebetulnya dalam hadis Nabi SAW tak ada yang mengatakan tak ada larangan waktu untuk ziarah kubur. Tak ada larangan. Bagi siapa sahaja yang nak ziarah pagi, silakan. Tengah hari, petang, malam, kalau berani, silakan. Tak ada masalah. Ini ziarah, bukan nak cari benda-benda. Ini ziarah. Right? Kemudian pada hari Sabtu, hari Ahad ke hari Jumaat, itu tak ada larangannya juga, dipersilakan. Dan itu termasuk perkara yang baik sebetulnya ketika kita ziarah kubur. Sebab ketika kita ziarah kubur, maka dia akan ingatkan kita kepada kematian. Dan ketika kita ingat kepada kematian, maka kita akan jauhi daripada apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang berbentuk maksiat, dan akan mendekatkan diri dengan ketaatan. Baik. Kita dah habis bahagian yang kubur, maka sekarang kita masuk ke bahagian yang laut pula. Seperti biasa, di antara tempat-tempat yang suka dihuni oleh kaum jin adalah di antaranya pertama adalah daerah dalam tandas. Kemudian yang kedua adalah gunung ganang. Kemudian yang ketiga adalah daerah pantai-pantai ataupun boleh panggil sebagai laut juga. Yang di mana ada juga dalam hadis Nabi SAW yang menerangkan tentang adanya singgasana iblis yang ada di atas lautan, dan juga ada yang mengatakan bahawasanya di bawah lautan tersebut. Maka hati-hati ketika nak masuk di perkarangan mereka. Apa-apa pun, tetap kita baca, tetap kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kita masuk ke tempat-tempat yang biasa mereka ada. Tak kisah you nak baca Fatihah, ayat kursi, tiga kul, insya-Allah boleh. Nak tambah dengan kata a'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq, yang kita dah kongsi di puaka ekstra, pun boleh. Ataupun nak tambahkan lagi dengan kata a'udzu billahi minasyaitanir rajim, pun boleh. Asalkan kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kita melakukan apa sahaja. Baik, kemudian adab tetap kena jaga, sebagaimana di mana-mana sahaja pun kena jaga adab kita sebagai seorang Muslim. Jaga keimanan kita, jaga ketakwaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nak macam mana pun, jangan lupa tetap ingat bahawasanya apa kita punya tagline, cuba. Jangan takut kepada mereka, tapi takutlah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul. Baik. Assalamualaikum. So guys, jangan lupa follow IG kami, The Tech Team SG. Atau kalau ada banyak lagi soalan nak tanya, boleh hubungi kami di talian 8774-1551. See you next week ya guys.